Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Anis Nurulisa binti Roslan, ketua kumpulan 1. Tugasan kumpulan kami adalah bertajuk Analisis Ekonomi dan Etika dalam Peralihan Tenaga daripada Bahan Api Fosil ke Tenaga Boleh Baharu yang terletak di Semenanjung Malaysia iaitu di bahagian Utara. Seterusnya saya akan bentangkan tentang objektif kajian yang pertama menganalisis implikasi ekonomi peralihan tenaga daripada bahan api fosil kepada tenaga boleh baharu. Yang kedua menilai pertimbangan etika dalam proses peralihan tenaga. Yang ketiga mengaplikasikan piayuan profesional dalam menganalisis keputusan dasar tenaga di dunia sebenar negeri-negeri di utara Malaysia khususnya seperti Kedah, Perlis, Pulau Pinang dan juga Perak masih lagi bergantung kepada tenaga dari bahan api fosil seperti minyak, gas dan juga um, arang batu. Namun, usaha peralihan kepada tenaga boleh baharu sedang giat dijalankan. Misalnya seperti di Kedah, mereka telah membangunkan ladang solar yang besar di Kuala Ketil. Perlis pula mempunyai loji jana kuasa gas yang berskala kecil. Manakala Pulau Pinang banyak bergantung kepada negeri-negeri jiran. Dan Perak pula mempunyai loji arang batu yang terletak di Manjung di mana ia membekalkan tenaga ke seluruh semenanjung. Peralihan ini perlu menitikberatkan kesan kepada alam sekitar dan juga penglibatan komuniti tempatan. Peralihan tenaga bukan sekadar untuk menukar sumber, tetapi untuk membina masa depan yang mampan untuk generasi akan datang. Nama saya Anis Nur Anis binti Roslan, nama metrik S70171. Saya akan menguraikan tentang analisis ekonomi. Antara maklumat yang saya letakkan di dalam itu adalah berkenaan dengan peralihan tenaga di Malaysia yang merupakan satu transformasi ekonomi strategik. Antaranya adalah berkenaan dengan matlamat dan komitmen negara Kemudian pelaksanaan NETR iaitu pelan hala tuju peralihan tenaga negara Seterusnya adalah berkenaan dengan negeri-negeri peneraju tenaga boleh baharu Manfaat ekonomi serta cabarannya saya akan menerangkan tentang pertimbangan etika dan profesional. Dari segi etika, ia menekankan keadilan sosial, pengagihan manfaat tenaga boleh baharu kepada komuniti tempatan. Seterusnya, ia mengutamakan penglibatan aktif masyarakat setempat supaya pembangunan selaras dengan keperluan mereka dan ia memastikan golongan tempatan luar bandar tidak terpinggir dalam akses tenaga bersih. Dan akhir sekali, menjaga tanggungjawab antara generasi demi kelestarian alam sekitar masa depan dari segi profesional pula, ia mematuhi peraturan Lembaga Jurutera Malaysia, BEM dan Jabatan Alam Sekitar, JAS, mendapatkan kelulusan penilaian impak alam sekitar, EIA, wajib. Pengurusan projek dengan ketulusan dan integriti dan takbir urus projek yang beretika, tambahan pula tanggungjawab sosial korporat, CSR, menyediakan latihan teknikal dan peluang pekerjaan kepada komiti tempatan. Analisis pihak berkepentingan yang pertama pihak kerajaan iaitu Persekutuan dan Negeri merangka dasar tenaga seperti Plan Hala Tujuh Peralihan Tenaga Nasional yang kedua menawarkan insentif seperti ZITA, ZITE dan feed In Tarif yang ketiga bertanggungjawab menjamin pembangunan mampan dan adil contoh pelaksanaan ini dalam projek berskala besar di Kedah dan Perlis yang kedua industri tenaga menyusul semula model operasi dan kurangkan kebergantungan pada bahan api fosil yang kedua memacu penciptaan peluang pekerjaan dan inovasi tempatan Pihak yang ketiga ialah pelabur dan institusi kewangan menyediakan dana melalui green bonds, pelaburan ESG dan insentif cukai. Peranan penting dalam mempercepatkan peralihan tenaga melalui pembiayaan mampan. Dan pihak kepentingan yang terakhir ialah pertubuhan bukan kerajaan, memantau projek tenaga supaya tidak merosakkan alam sekitar, menggalakkan keadilan dan keterusan dalam projek tenaga dan menyuarakan suara, suara komuniti yang tercecas. Cadangan dasar terbahagi pada lima. Yang pertama, mempengukuhkan mekanisme pembayaran dan insentif tenaga baru. Kedua, peningkatan ketulusan dan daya saing harga tenaga. Ketiga, mempergiatkan pembangunan modal insan dan program latihan semula. Keempat, menggalakkan inovasi dalam penyelesaian guna tanah dan pengurusan alam sekitar. Dan yang kelima adalah menyelaraskan dasar gas asli dengan matlamat sifar bersih. Usaha peralihan tenaga di utara Malaysia menunjukkan potensi yang besar ke arah tenaga bersih. Tetapi masih memerlukan pendekatan yang adil, menyeluruh dan juga beretika. Dengan adanya kerjasama daripada kerajaan, masyarakat dan juga pihak swasta, kita boleh capai masa depan tenaga yang lebih lestari dan juga memberi manfaat kepada semua pihak.